Assalamualaikum, salam sejahtera, salam bola sepak. Kita bersiaran secara langsung di Raja Malaysia PDRM dalam aksi pramusim di antara kedua-dua pasukan dan pertahanan Faris Rifki, Syarul Nizam, Matthew Steenvoorden, Alif Zakaria, baru pemain import mereka Alif Nakiuddin, Alif Najmi, dan di kawasan tengah Izzul Ashraf, Fakhrul Azim, Amir Saiful, Syafizi Iqmal, pemain baru Syaril Fikri daripada Negeri Sembilan. Kini berada PDRM di kedudukan ke-8, boleh kita katakan setara padang pada hari ini. Dimulakan oleh Terengganu daripada kanan ke kiri skrin anda. Pergerakan daripada kawasan pertahanan. Akhyar, sentuhan pertama. Masih lagi Akhyar. Bijak daripada Akhyar, meluru daripada sebelah kiri, melepasi pertahanan. Tapi acahan gerak kaki daripada Akhyar. Faris, satu lencengan baik, memerlukan satu tandukan daripada Akinade. Pergerakan pos perlawanan persahabatan menentang pasukan PDRM. Faris tidak lepas, Safi terlepas daripada kawalan Akhyar. Faris meluru naik ke atas. Faris Rifki, tolakan ke tengah dikeluarkan oleh Faith Obilo. Kembali kepada Akhyar, cuba menyusuri dua pertahanan. Tapi tolakannya tidak kemas untuk mendapatkan Faris. Antara pasukan yang memiliki dua jurulatih pada musim lalu, pertukaran daripada Azmi Aziz, namun tumpuan kepada gerakan daripada Akinade. Bijak daripada Manuelot untuk jaringan pertama Terengganu. Satu gerakan yang memukau, yang telah menunjukkan satu karakter dan percubaan itu untuk jaringan pertama pasukan Terengganu. Satu keputusan, satu gerakan positif yang menghadirkan jaringan pertama. Memiliki dua jurulatih pada musim lalu, pertukaran daripada Azmi Aziz, namun tumpuan kepada gerakan daripada Akinade. Bijak daripada Manuelot untuk jaringan pertama Terengganu. Pulangan yang memberikan impak, itulah Manuelot untuk jaringan pertama pasukan Terengganu. Faith Obilo cuba memecah benteng daripada kawasan tengah, meluru ke atas, bijak gerakan dan satu chip, tetapi tidak berjaya daripada Syaril Fikri. Satu gerakan yang cukup baik membelah kawasan pertahanan. Kembali kepada Syarul Nizam. Faris untuk Akhyar Rashid berhadapan dengan Syafi'i, tolakan kepada Akinade, tetapi dijatuhkan dan sepakan penalti kepada pasukan Terengganu. Hantaran lolos daripada Akhyar dan Akinade dijatuhkan, sepakan penalti kepada Terengganu. Tampak seperti Safawi yang akan mengambil sepakan ini untuk menjarakkan lagi kedudukan. Ismail Akinade untuk 2-0. Di bawah 10 minit, Terengganu mendapatkan dua jaringan. Pertama melalui Manuelot dan kini Ismail Akinade. Skuad bayangan untuk Terengganu 2024 kini sedang menunjukkan impak positif. Gandingan di hadapan Safawi, Akinade dan Akhyar setakat ini cukup-cukup menjadi. Hantaran lolos daripada pasukan lawan, namun kini PDRM cuba menekan daripada sebelah kiri. Ezul Ashraf kembali kepada Ezul. Masih lagi Ezul dengan percubaan jauh, tapi tepat kepada Suhaimi Husin. Dia memiliki masa dan juga ruang. Akhyar berada di tengah, namun Faith Obilo segera menggagalkan usaha itu. Tekanan daripada Terengganu, gerakan daripada PDRM. Fakhrul Azim, Akhyar, masih lagi Akhyar Rashid. Akhyar cuba melepasi dua pertahanan, dijatuhkan dan sepakan percuma kepada pasukan Terengganu. Apabila Akhyar Rashid mendapat bola, anda dapat melihat bagaimana larian yang dilakukan dan seterusnya.
Maren Pil. Sedikit kawalan daripada Syafizi Iqmal. Dia dibawa daripada pasukan Perak. Sekali lagi, rampasan daripada Akhyar Rashid. Sekat ini menjadi pemain terbaik untuk Terengganu, Faris Rifqi. Sedikit lambat, Manuel Ott. Tampanan pertama yang sedikit mengecewakan untuk Alif Zakaria. Safawi mengubah bola ke sebelah kiri. Lihat kedudukan Akhyar, Faris Rifqi, Manuel Ott yang sudah pun mara ke atas 1-2. Kembali kepada Akhyar, hantaran ke tengah. Namun tidak ada pemain yang menyambut walaupun gawang sudah pun terbuka. Memerlukan satu hantaran berkualiti daripada Safawi. Dan Akinade cuba melakukan tandukan. Dia melihat kedudukan Benteng, melihat Brian C. Safawi dengan lencongan. Tapi sedikit tinggi melepasi palang gol pasukan Polis Diraja Malaysia. Terengganu 2 yang menyinar menunjukkan aksi terbaiknya dibawa ke pasukan utama. Dan tidak mengecewakan jurulatih Alif Zakaria. Clearance daripada Brian C. Baya, Marin Peel. Untuk Akhyar, umpanan kepada Tuk Dazdrav. Satu umpanan gerakan yang cukup berkualiti. Dan hasilnya rembatan padu daripada luar kawasan penalti. Nurilo Tuktasinov. Umpanan daripada Akhyar Rashid. Tidak ada tekanan untuk pasukan Terengganu. Safawi. Baron Peel. Manuel Ott untuk Akinade. Menurun naik ke atas. Akinade dijatuhkan. Tapi pengadil memilih untuk memberikan kelebihan kepada pasukan PDRM. Buat kali keempat. Safawi. Akinade! Cantik! Jaringan keempat untuk Terengganu. Di separuh masa pertama. Ismail Akinade sekali lagi. Memberikan sekali yang dikenali oleh Anwar Udin. Bola, tapi Alif Najmi yang lebih pantas untuk mengawal keadaan Marin Peel. Sekali lagi bijak daripada Terengganu. Akhyar Rashid cuba naik ke atas. Antaran kepada Ismail Akinade. Memberikan impak mereka, menunjukkan taring mereka. Kuku yang disimpan di Syalam kini dibuka di Selayang dan hasilnya 5 jaringan. Syakir.
kedua. Satu lecongan yang cukup baik. Bola masih lagi dalam permainan. Sekali lagi dihantar ke tengah Bruno Suzuki. Tepat kepada Syed Nasuhak. Perlu ada pemain yang memberikannya bantuan. Perry Shafiq Ismail. Jadi satu permainan cukup berkualiti. Hantaran kepada Syami. Pedro Bilo menjadi penghalang. Kosong. Sepakan percuma kepada PDRM. Baki lapan penalti yang akan menguji Syed Nasuhak dan juga akan menguji benteng pasukan Terengganu. Dilambung baik, tandukan! Dan jaringan pertama pasukan PDRM. Akhirnya gawang pasukan Terengganu bolos dua daripada sepakan percuma yang ditanduk kemas. Masuklah Sahil. Pelencongan itu sekadar melintas saja di hadapan penjaga gol. Dan tamat aksi di Matis Perbandaran Sayang. Hari ini Terengganu menang besar ke atas PDRM. Dan Terengganu sekira mengucapkan selamat hari raya lebih awal dengan kemenangan besar, melesetkan segala pandangan komentar untuk perlawanan pertama, mengubah skrip kedua dengan satu display permainan yang cukup berkualiti dan cukup unggul. Saya pasti anda semua berpuas hati. Dan itulah saya kira penutup untuk cerita di Selayang. Senyuman daripada Selayang akan dibawa ke Kuala Terengganu. Terima kasih dan Assalamualaikum.